lupa subscribe, like, komen dan share. Karena subscribe itu gratis. Assalamualaikum. Okay, selamat datang ke channel Muhammad Rifi. Hari ini kita ada dekat Pasar Malam Wangsa Maju pada masa-masa PKP ni. So kat sini kita tengok suasana Pasar Malam Wangsa Maju, Section 1. Kita cari makanan sikit. So selamat datang kepada yang baru menonton, yang dah lama teruskan menonton. Kita jalan-jalan dulu dekat Pasar Malam Section 1 Wangsa Maju. Kita cari makanan. So macam ni lah suasana Pasar Malam Section 1 Wangsa Maju pada masa-masa PKP, PKPB. RM2 RM3 putu mayam Langkawi. Kita beli pau dulu. Pau apa ni? Ni cendawan. Ni pau cendawan? Ya, lain tinggal apa cendawan. Saya nak pau kacang satu. Saya nak cendawan. Bagi yang merah. Ayam tu nak kacang. Pau cendawan pun. Kita order char kway teow dulu. Char. Itu teow apa? Char kerang. Ah. Kway teow kerang satu. Oh, dia masuk banyak terus. Ini apa, char kway teow apa? Oh, bukan. Kway teow kerang. Kalau kway teow goreng tu ingat. Tak ada, dia macam ni je. Dia bawa masak, dia bakar tu. Oh. Tak apa, boleh. Berapa ni? 3.5. 3.5. Goreng basah. Okey bang, PKP bang meniaga. Kemasukan tak sama bang eh? Boleh bang. Okey, tak dia. Ya, saya pun sama lah. Susah awak ni. Kemasukan pun slow lah. Jadi ada tambah harian juga. Sebenarnya tak ada. Dari 2 bulan lah. 2 bulan bang eh?
sama. Bila puasa baru bulan-bulan lagi. Okey bang, masih bang. Dari sana weh, buka pak. Macam ni yang? Lama tak jalan-jalan? Bang semaju? Ya. Pasal malam? Ya. Ni kacang putih. Rojak? Rojak. Kacang putih. Ni apa? Ni laksa. Ni laksa. Bantai satu laksa. Dua? Dua. Niaga PKP okey cik? Ha? Biasa je? Slow eh? Boleh lah bagi duduk rumah tadi. Ini nak kerja kan? Sewa dia kurang sama je. Sewa? Tak mahal kan? Ni? Tapak kan? RM2. RM2 je. Slow lah cik eh? Dua minggu lebih tinggi, hari-hari orang kurang. Biasa tutup kau apa cik? Tutup kau apa? Tengok kau dah keluar. Pilat mana cik? Penang. Penang. Section 1, pasal malam section 1 orang sama maju. Baik lah. Terima kasih beli dia. Besok MC bang. Besok MC. Besok MC lah pula. Apa dia tu mitah? Bukannya tu merah tu. Tu yang tak boleh tu. Nak jadi boleh ke? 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 Buah kacang bang. Buah kacang. Yang ni kira macam mana bang? Kepal bang? RM1. Haa. Kalau RM1. Lima harga rakyat. Dah lima lah. Lima. Lepas tu tongkeng ayam ni. RM1 juga. RM1. Tongkeng tiga je lah. Eh, lima lah lima. Lima? Haa. Bang, macam mana bang punya luar? Slow bang? Boleh okay lah. Okey ke? Boleh lah bang eh? 2 minggu tak buka, orang main lah. 2 minggu bang? 2 minggu. Biasa buka pukul apa bang? Ha? Biasa buka pukul apa? 4. Pukul 4? Balik 9.30? Ambil wajib saya dah. Balik 9.30? Ha? Balik 9.30? Di sini boleh lewat-lewat pun 2.30 lah. Oh. Tapi balik lewat tu. Kalau nak buka sini tu api kalau aku dah nak buka pukul 10 lampu tutup. Ha. Oh secara automatiknya automatik kena buka padahal dia jadi dia yang buat dan nak buka eh ada maklum. Okey RM6 apa RM6. Okey terima kasih. Hari ni adik pula nak datang. Lo ranger ni? Ha, ranger doang ah. Okey, mari noh. Jaga dapat. Okey, mari noh.
Mulai rezeki bang, assalamualaikum. Salam. Falling like, yeah, sticks like a Columbine, yeah, ready up the dollar signs, yeah, ain't no hiding from them hollow kinds.